Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak buat review exhaust terbaru X-Max. Baru kedai ni. Buat demo sikit macam mana motor ni start. Dia pakai remote. Start dia kita kena start dulu, tekan dulu. Dia ada bunyi lah, alarm bunyi Pusing dia kurang. Kita kena on switch dia ke ignition. Okay. Okey, inilah exhaust terbaru keluaran Yamaha yang tak ada lagi di Sungai Petani ni, tak lagi di Malaysia. Nah, import dia boleh kontak saya 012 4500 501. Yamaha terbaik untuk kebahagiaan anda. Lupa nak beritahu. Honda tak ada benda-benda lagu ni, okey? Okey, bye.